mana orang tak rezeki jodoh orang kata. Orang Suami. Jakarta mai, orang Singapura, Kawan suami lah dia tak ada tahu mana. orang mana lagi, Australia, orang London, UK, ada Dia duk atas. Korea. Dia duk cerita-cerita suami, duk cerita lah kot kan masalah. Lepas tu dia kata cuba pergi satu tempat dia tak kat Langgam. Nama dia. Lepas tu saya Google tengok tu. WhatsApp lah kat dia. Duduk tepi rumah ya. Tu lah. Sini Mentalun berapa? 10 kilo. WhatsApp je. 15 minit. Saya WhatsApp kat dia. Cuba kita siap lah. Saya tak buat promosi apa sebenarnya. Nega cara pakai kek plekat. Cara pakai kek plekat nega gitu je lah. Jadi alhamdulillah, terima kasihlah kepada kawan-kawan yang duk bagi tahu tu. Dan saya ikhlas bagi tahu, sayanya tak boleh janji apa pun. Saya tolong doa aja. Ya. Cumanya saya nak belajar yakin janji Allah kan surah An-Nahl ni kan. Surah Lebah tu Allah Taala janji madu lebah penawar untuk manusia. Allah Nabi janji habis sodak penawar untuk manusia kecuali maut. Jadi nak belajar yakin tu lah. Jadi dulu saya kecil manis. Ada kudi ni. Sama suami saya. Kecil manis kan tu. Tak kena buat main kot tu. Tapi kalau kecil manis saja tak apa kak. Kecil manis saja Ni lah. kudi. Dia tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Saya kecil manis, lepas tu mati bucuk. Kalau kata kalau kecil manis saja boleh guna elok, tak apa. Jadi tapi tu anak yang ke-9 dah tu. Oh tu. Hebat lah. Alhamdulillah, Allah hebat. Jadi kena dulu waktu umur 28 baru kahwin 3 tahun 4 tahun kahwin dulu ni. Mak muda saya tu. Mak muda. Jadi sampai lah ni 30 tahun dah duk makan madu sauda ni. Syukurlah. Setakat ni duk cek tu kira okey. Alhamdulillah. Tak ada lah kot. Jadi atas keyakinan tu, atas tanda terima kasih pada Allah, maka saya pun cerita. Depa pula duk cerita begitu. Tak ada promosi apa, pamphlet apa, tak ada business card apa, tak ada Nega cara pakai kek plekat. Tapi daripada mulut ke mulut gitulah. Jadi kalau betul alhamdulillah, kalau tak betul minta maaf. Dia mudah je bila kita